Drama. Yo aquí está que no me sacan. Estás tú que no puedo mucho ni can. Ah, muy copia, ¿eh? Ah, no. Ada buat macam ni, ha? Ha? Ah, ada buat macam ni nampak dalam gambar. Macam ni, Mak. Ah, ha, ha. Ah, dah. Aduh, sakit. Macam ni, Mak. Ah. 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 Dia buka. Ah, sakit. Tak boleh. Kejap, Mak. Jangan buka lagi. Ni nak buka ni. Macam tak berjaya je. Kena, kena kopik je. Sekejap. Kata kot macam tu tak tertawa tu terplanting kau. Dia tak kena itu. Tak kena urat. Tak boleh lah, Mak. Makan dulu.